Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak murid saya yang saya kasihi, yang saya hormati, yang saya rindui ketika ini? Semoga anda berada dalam keadaan sihat, sejahtera walafiat di samping keluarga dan adik-beradik tersayang. Selamat datang kepada semua anak-anak murid saya yang telah masuk daripada tadi. Saya doakan semoga anda berada dalam situasi yang sangat bagus Dah bersarapan dan sedia untuk kita berkongsi Di kelas tuition online pada pagi ini Murid-murid saya yang saya kasihi sekalian Yang saya rindui semua Okey, hari ini selama satu jam Kita akan berbincang, kita akan bercerita Kita akan berkongsi dengan tajuk iaitu tips menjawab soalan kertas 2 dengan betul. Okey, ada beberapa perkara, ada beberapa tips, ada beberapa cara mudah untuk kita menjawab soalan sains kertas 2 dengan betul. Okey, mari kita lihat, mari kita tengok apa yang uh, cikgu akan kongsikan pada pagi ini dan tak ada pada mana-mana cikgu dan saya createkan, saya rekakan untuk anda semua supaya anda boleh score A dalam sains UPSR nanti. Okey. Kertas dua, kertas dua dia mempunyai lapan soalan. Kelapan-lapan soalan itu adalah soalan yang tidak ada pilih ganti jawapan. Dan Hari ini kita akan fokus dan akan beri tumpuan untuk soalan nombor satu dan nombor dua. Soalan nombor satu dan nombor dua ini, dia adalah mudah, dia adalah senang, dia adalah aras pengetahuan yang memerlukan sedikit untuk kita berfikir. Dan soalan itu anda mesti betul kerana Anak-anak murid saya ni adalah calon-calon yang ingin mendapatkan A di dalam kertas sains. Okey, kebiasaannya kertas dua ni, soalan nombor satu, nombor dua. Soalan yang kita akan bincang ni, dia ada satu ataupun dua markah. Ya, dia ada mempunyai satu ataupun dua markah. Dan ia hanya memerlukan sedikit sahaja berfikir. Dia bukan kemahiran berfikir aras tinggi. Dia adalah kemahiran berfikir yang awak diperlukan untuk mengingat sahaja. Okey, contoh soalannya. Okey, contoh soalannya ialah ha, sebelum tu, sebelum tu cikgu nak kongsikan tips. Ha, kongsikan tips. Ada beberapa tips. Ha, sebelum... Sebelum cikgu kongsikan tips ni Saya rasa eloklah rasanya Cikgu nak kongsikan uh, Apa contoh-contoh soalannya Contoh-contoh ha, soalannya Ialah seperti yang terlihat di skrin itu Ada tak? Okey Yang terlihat di skrin itu lambat lambat sikit lah Okey Ha, ini contoh soalannya. Rajah tujuh perpuluhan dua, ini soalannya. Kebiasaannya soalannya mudah dan senang. Okey, okay, kita lihat contohnya. Contoh soalan ini, rajah tujuh perpuluhan dua menunjukkan dua jenis tumbuhan. Okey, ada dua jenis tumbuhan. Tumbuhannya ialah, ha, dia, dia tak beritahu tapi dia ada gambar yang jelas. Soalan ini soalan satu markah dan saya rasa dan kita mesti betul untuk soalan seperti ini. Sebab dia adalah soalan-soalan yang mudah. Okey, nombor satu, tumbuhan manakah yang mempunyai urat daun yang sama seperti pokok jagung? Ah, awak tengok tumbuhan yang pertama, gambar pokok pisang. Dan yang kedua ialah gambar bunga seri pagi. Okey, daripada dua, daripada dua gambar tersebut, maka anda sangat mudah nak dapat soalan, nak dapat markah satu markah. Dan cikgu akan beri tips cikgu akan kongsikan beberapa kaedah, beberapa cara dan tips dan tekniknya cikgu akan kongsikan sebentar lagi. Okey, tips dan tekniknya, dia ada tips, ada teknik. Tips dia, tips dan teknik ni sebenarnya sama saja cara dia tu. Okey. Apa cara dia tu? ke okay, cara pertamanya cikgu dah rekakan satu perkataan yang cikgu beri nama itu guli i t u g u l i itu guli itu guli ialah akronim ataupun ringkasan dari perkataan itu tu itu adalah ingat topik utama guli g u l i ialah garis untuk lebih informatif lebih informasi. Ah, jadi kena ingat topik utama garis untuk lebih informasi. Informasi ni maknanya maklumat. Jadi bila awak dapat soalan yang macam tu, awak ingat itu guli iaitu ingat topik utama garis untuk lebih informasi. Okey, contoh soalan yang pertama. Okey, soalan tadi dah Soalan tadi, soalan tadi dia menyatakan 7.2 menunjukkan dua jenis tumbuhan. Tumbuhan manakah yang mempunyai urat daun yang sama seperti pokok jagung? Okey. Itu guli. ITU. Okey. Itu guli. Macam mana nak buat? Okey. Itu guli itu ialah. Haa. Ingat topik utama. Ah, ha, Itu ingat topik utama. Apa topik utamanya? Ialah sifat fizikal tumbuhan. Gulinya. Kemudian langkah yang kedua guli. Garis untuk lebih informasi. Okey, garis. Apa yang nak digariskan? Ya. Yeah. Pokok manakah yang mempunyai urat? Tumbuhan manakah yang mempunyai urat daun yang sama seperti pokok jagung? Gariskan tumbuhan itu. Sama seperti pokok jagung. Mungkin awak tahu pokok jagung tu dia punya daun macam mana? Ah, jadi bila dah gariskan jadi awak dapat informasi pokok jagung. Topiknya ialah sifat fizikal tumbuhan. Ya, ini pelajaran tahun 2 sekarang ni. Sekarang ni dia diajar untuk tahun dua. Tumbuhan, sifat fizikal tumbuhan diajar untuk murid tahun dua sekarang. Ketika awak dulu, mungkin dia diajar masa tahun tiga. Ha, yang yang cikgu tunjukkan, cikgu suruh awak kutip daun dua, kemudian letak dekat buku sampai bukunya kering. Tapi cikgu pilih bunga raya masa tu. Ha, bunga raya daun urat jejala. Ha, okay. Jadi ini awak tahu bahawa pokok jagung sama seperti pokok pisang. Okey, itu contoh, itu cara dia. Ha, selepas ni kita akan bincang lagi dan saya nak awak jawab soalan-soalan yang saya akan beri dan saya harap awak adalah hari ini akan menjadi seorang yang peka dan turut, turut melibatkan dalam kelas online ini. Okey, untuk makluman semua murid-murid saya, hari ini insya Allah kita akan bersiaran selama satu jam sahaja singkat tetapi ia sangat bermakna. Okey, murid-murid saya yang saya kasihi, kita terus kepada soalan yang kedua ataupun tadi tu soalan yang mula-mula. Okey, soalan seterusnya. Ha, soalan ini dia memerlukan awak berfikir sedikit. Dan ini adalah soalan yang meminta awak untuk mengimbas balik pelajaran, kalau tak silap saya juga tahun tiga. Ah, ha. soalan dia macam mana? Rajah satu menunjukkan pengelasan beberapa objek mengikut sifat bahan. Ah, ha, sifat bahan dulu masa tahun tiga, cikgu pernah bawa awak masuk ke keluar daripada kelas, kemudian kita bawa kita buat. Dekat besin merah tu carilah bahan-bahan yang boleh terapung mana bahan-bahan yang tenggelam. Ha. Jadi cara nak jawab ini pertama sekali ingat topik utama. ITU. Ingat topik utama. Kemudian garis untuk lebih informasi. Garis untuk lebih informasi. Ya. Yeah. Kemudian, okey, ingat topik utamanya. Topik utamanya ialah ingat tak ia adalah membicarakan ataupun menyoal tentang sifat bahan. Kemudian garis untuk lebih informasi. Apa yang digariskan ialah perkara-perkara yang awak kena tahu untuk menjawab soalan ini. Okey, ya yeah. yang kena tahu di sini ialah mana satu objek yang tenggelam contohnya dan mana satu objek yang terapung di atas air. Soalan mudah ini dia beri awak dua markah. Okey, cuba anak-anak murid saya tuliskan. Apakah objek yang tenggelam di dalam air dan apakah objek yang terapung di dalam air yang dijawapan nombor satu dan nombor dua. Okey, tuliskan dekat ruangan komen. Nanti cikgu akan baca, cikgu akan naikkan jawapan-jawapan yang betul. Okey, terapung di air, apa? Di situ dia beri contoh batang aiskrim dan tenggelam di dalam air skru dan guli. Ingat, topiknya ialah sifat bahan. Maknanya mestilah bahan lah benda tu, benda, objek yang awak kena pilih. Okey, ha, cuba tuliskan cepat. Tuliskan dekat ruangan komen dekat sebelah ni. Ha, apakah dia jawapan untuk objek yang tenggelam di dalam air? Nombor satu. Dan apakah jawapan yang terapung di atas air? Ha, Okey, kita tengok. Okey, kayu. Kemudian Guli tenggelam. Guli dah ada. Jadi jawapannya anak-anak murid saya ya. Harap-harap yang tak ada lagi. Okey. Sebab itulah cikgu suruh garis untuk lebih informasi. Ah, ha, guli. G-U-L-I. Garis untuk lebih informasi. Skru tak nak, guli tak nak. Selain daripada skru dan guli. Okey. Kita lihat syarah Afiqah. Tenggelam batu terapung gabus. Okey, kemudian a uh, siling dan kertas. Okey. Kemudian guli. Okey, ada lagi span terapung. Batu tenggelam. Amal belon, belon terapung. Okey, betul. Kemudian, batang aiskrim. Batang aiskrim pun betul. Bagus. Husna, siling tenggelam. Betul. Okey, uh, batang aiskrim. Batang aiskrim tenggelam. Ay, ay, batang aiskrim tenggelam pula. Batang aiskrim terapung. Okey, betul. Jadi jawapan-jawapan awak sebenarnya betul dan soalan-soalan yang seperti inilah sepatutnya awak dapat dua markah percuma. Ah, senang kan? Dengan kaedah itu guli, ingat topik utama, garis untuk lebih informasi. Itu awak dapat dua markah senang sahaja. Ya Allah bestnya Kalau anak murid saya Semuanya boleh dapat jawapan dua markah ini Tak mustahil semua awak boleh dapat A dalam sign Ini baru soalan pertama Soalan pertama dah betul dua markah Ah, Jadi ah Ini contoh Nanti cikgu akan bawakan lagi soalan-soalan Soalan-soalan tahun lepas Soalan-soalan yang Sepatutnya awak boleh dapat dua markah Tanpa salah. Ha. Okey Afiq, Darwis, pensel dan penyapu. Satu pensel, dua penyapu. Tenggelam di air pensel. Afiq Darwis, pensel tenggelam ke? Ha. Lepas ni cuba ya ambil pensel, masukkan dalam air. Tenggelam ke timbul? Ha. Okey, kemudian Husna, plastik aiskrim terapung. Ha, plastik aiskrim terapung, betul? Plastik aiskrim terapung. Okey, soalan nombor satu kita tinggalkan. Kita terus kepada soalan seterusnya. Cikgu hari ini buat banyak soalan. Cikgu nak kongsikan lebih informasi, lebih maklumat dengan awak. Okey jawapannya ah, shilling, duit shilling pun betul ada yang dah jawab semua semua yang awak beri jawapannya betul dua markah okey pensel kayu uh, di sini ya Afik Darwis, pensel kayu ialah terapung di dalam air pensel kayu tu kalau awak ambil tiga pensel kayu pun awak ikatkan tiga pensel kayu letakkan dalam air dia tetap terapung okey teruskan dengan soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya dia kata penjerukan ialah satu kaedah pengawetan makanan untuk memastikan makanan tahan lebih lama. Dia ada bagi gambar tu. Raja menunjukkan penerangan tentang kaedah penjerukan yang tidak lengkap. Awak kena lengkapkan. Soalan ini dia beri dua markah. Kaedah ini biasanya digunakan untuk mengawet sayur-sayuran dan bahan dan buah-buahan. Untuk pengetahuan anak-anak murid saya, sekiranya ada soalan seperti ini, Eloklah awak baca yang dalam bahasa Melayu sahaja. Yang dalam bahasa Inggeris tu tak payahlah nak sibuk. Benda tu sama sahaja. Ah, jadi awak isi garisan pada isi jawapan pada garisan untuk jawapan yang sesuai. Okey, untuk makluman anda itu iaitu Uh, ingat topik utama, topik utama untuk tajuk ini ialah pengawetan makanan. Pelajaran tahun enam yang kita akan pelajari selepas ini. Kebiasaannya tahun-tahun sebelum ini memang cikgu-cikgu akan buat eksperimen pengawetan bahan makanan ini. Jadi nanti buka sekolah. Ha akan ada topik ini biasanya topik ini sangat menyeronokkan kita akan buat pengawetan bahan makanan okey nombor satu. makanan direndam di dalam larutan gula dan apa nombor dua. keasitan dan kepekatan gula yang tinggi menghalang pertumbuhan apa ya yeah. Ingat topik utama awak dah ingat iaitu pengawetan sekarang kepada guli garis untuk lebih informasi untuk lebih maklumat. Apa yang awak kena garis? Ha, makanan tahan lebih lama. Ha, apa yang nak bagi makanan lebih lama? Dan yang kedua ialah mengawet makanan. Awak jangan tanya cikgu sebenarnya mana yang nak garis. Terpulanglah awak nak garis mana pun. Yang penting itu adalah awak dah baca dan awak gariskan itu sebagai penambah pengetahuan awak makanan direndam dalam larutan gula dan apa nak bagi lebih tahan ya makanan di ah ha, makanan direndam dalam gula dan apa untuk lebih tahan ha Okey. Ada yang kata nombor satu, garam. Okey, betul ke garam? Ah, ya, yeah. makanan direndam dengan garam. Gula, gula dan garam. Gula dan garam. Ya, yeah. ya yeah, kot. Ah, nanti kita akan belajar. Dan nombor dua, keasitan dan kepekaan gula yang tinggi menghalang pertumbuhan apa? Ha. Ya. Yeah. Keasitan dan kepekatan garam yang tinggi. Dia menghalang apa? Garam. Banyak yang jawab garam ni. Ha. Saya rasa betul garam ni. Gula dan garam. Ya. Yeah. Sebab apa? Gula dan garam itu menghalang. Menghalang apa supaya dia tak membiak? Okey. Ya, yeah. makanan direndam dalam larutan. Larutan tu maknanya air lah. Air gula dan air garam. Air gula dan air garam. Okey. Ya. Yeah larutan gula dan garam. Jawapannya ialah larutan gula dan garam. Ah, makanan direndam di dalam larutan gula dan garam. Okey, nombor dua. Keasitan dan kepekatan gula yang tinggi menghalang pertumbuhan. Apa yang nak tumbuh? Ah, awak awak dah belajar dah ni. Ah ha, pelajaran yang baru awak pelajari dan ya, yeah, topik yang kedua tahun enam. Okey, tuliskan. Ha, keasitan yang tinggi. Cikgu ingatkan uh, dia ada sukan. Ha, suhu, udara, keasitan, air, dan nutrien Dia akan menghalang pertumbuhan Mikroorganisma Betul Ya yeah. Dia menghalang mikroorganisma Bukan bakteria ya yeah? Mikroorganisma Sebab mikroorganisma tu Barulah dia ada lima tu Apa dia? Fungi Alga protozoa, bakteria dan virus. Jawapannya nombor dua menghalang mikroorganisma. Menghalang mikroorganisma. Menghalang pertumbuhan tu dah ada jadi awak tambahkan sahaja mikroorganisma. Apa mikroorganisma yang ada di situ? Mungkin kulat ataupun mungkin protozoa. Mungkin bakteria. Jadi awak tak tahu. Jadi jawapan yang sebetulnya ialah menghalang mikroorganisma. Okey, bagus murid-murid sekalian. Kita teruskan dengan soalan perbincangan yang ketiga. Okey, ini juga adalah soalan daripada klon tahun 2018. Ini seperti soalan sebenar. Kalau keluar soalan seperti ini, Ya Allah seronoknya sebab dua markah dah tentu awak dapat. Dan soalan-soalan ini cikgu bincangkan hari ini kerana cikgu tak nak awak kehilangan markah bagi soalan-soalan yang senang seperti ini. Berikut adalah tiga jenis makanan. Tandakan right pada makanan yang baik untuk kesihatan gigi. Itu guli ITU ingat topik utama. Topik utamanya ialah ini pelajaran kesihatan gigi tahun 3. Ha dulu awak belajar di tahun 3. Ha gigi susu dan gigi kekal. Kemudian barulah makanan-makanan yang sihat untuk gigi. ITU ingat topik utama dah ingat topik utamanya ialah kegigian kemudian garis untuk lebih informasi untuk lebih menambahkan pengetahuan garis untuk lebih informasi gariskan apa baca daripada atas balik berikut ialah tiga jenis makanan tiga jenis makanan dan Tandakan right pada makanan yang baik. Oh, rupanya dia nak makanan yang baik. Sebab itulah cikgu nak awak gariskan. Ha, supaya awak lebih dapat maklumat, dia nak makanan yang baik untuk kesihatan gigi. Awak pun tengok, eh, berapa nak right ni? Berapa nak right? Dia tak bagi tahu satu right ke, dua right ke, tiga right semua ke. Tapi lihat pada Ya, markah di bawah kebiasaannya sains ni markahnya satu atau dua markah. Dia tak ada setengah ya, dia tak ada setengah. Satu, dua ataupun kosong. Jadi untuk soalan ini, dia dah beritahu siap-siap dua markah. Dua markah maknanya awak kena jawab dua soalan. ah ha, dua soalan mesti betul. Kalau awak jawab satu soalan, satu sahaja markah yang betul. Kalau awak jawab dua soalan, maka dua markah yang betul. Dia bagi dua markah, di situ dia nak awak jawab dua soalan. Okey. Ah. Ha. Amal jawab susu. Okey. Syarah Afiqah jawab susu segar dan telur. Husna susu segar dan telur. Okey, ini uh, keriot susu. Okey, seterusnya banyak lagi. Okey, Hanan jawab telur dan susu. Husna, Husna ya. Yeah. Okey, Okey, Mahani, Okey, jawab susu, susu segar. Okey, anak-anak murid saya sekalian, saya ingatkan balik garis untuk lebih informasi pastikan dekat markah tu garis sebab apa sebab dia nak dua jawapan. Ah, ha, sebab itulah cikgu bagi tips kaedah hari ini iaitu itu guli. Ingat topik utama garis untuk lebih informasi untuk lebih pengetahuan untuk lebih maklumat. Sebab itu kena garis gariskan dua markah tu barulah awak tahu sebenarnya dia nak dua yang awak kena write. Ah, okey bagus Safiq Darwis. Susu dan telur. Okey, susu dan telur. Ah, bagus semua dah jawab dengan betul. Ah bila awak tahu dia ada garis dua markah tu maknanya dia beri jawapan nak dua markah. Okey, kita tengok apa jawapan yang ada pada slide ialah telur satu dan susu satu. Bagus, tahniah awak dah betul untuk soalan yang kita bincang. Ini soalan klon 2018 dua markah. Harap-harap 2021 keluar soalan yang macam ini. Okey, anak-anak murid saya yang saya kasihi. Kita teruskan dengan soalan yang sedikit meluas ataupun sedikit mencabar. Tapi masih juga soalan yang ada bahan rangsangan yang awak tak sepatutnya salah itu guli. Ingat topik utama garis untuk lebih info, untuk lebih maklumat. Okey, tengok soalan nombor dua. 2.1 menunjukkan satu spesies haiwan yang hidup di suatu kawasan. Okey, haiwan ini dia dipanggil zebra. Okey, zebra. Ingat topik utama. ITU. Awak belajar ini pada tahun lima. Topik utama kemandirian spesies. Ingat tak? Ya. Yeah kemandirian spesies. Soalannya dia kata bagaimana haiwan 2.1 memastikan kemandirian spesiesnya. Dia tak kata pun haiwan tu zebra, dia tak kata haiwan tu kuda belang tapi dia tunjukkan sahaja. Dia kata haiwan dalam rajah 2.1 sebab dia nak tahu awak ingat topik ini ataupun tidak kemandirian spesies dan kemudian garis untuk lebih informasi apa dia info ya ya haiwan yang hidup di suatu kawasan ha dia haiwan ni hidup di satu kawasan satu kawasan dan bagaimana, gariskan juga perkataan, bagaimana haiwan dalam 2.1 memastikan kemandirian spesiesnya. Maknanya kemandirian spesiesnya ni ialah spesiesnya tu supaya kekal dan supaya dia tidak diserang oleh musuhnya. Ah, ha, zebra. Ye. Ah, ha, Sanisa nan jawab zebra. Okey, Amal jawab hidup berkumpulan. Okey, Afid Darius pun jawab hidup berkumpulan. Ya, yeah, betul. Zebra dia hidup berkumpulan. Dia akan melawan musuhnya bersama-sama. Hidup berkumpulan. Okey, ingat topik utama dan garis untuk lebih informasi kuda zebra. yeah. okey bagus Irsalina. Ha, selamat datang. Ah ha, ini adalah jawapan-jawapan yang awak berikan. Okey, hidup berkumpulan. Ke awak dah tahu soalannya ni? Ha. Okey, hidup dalam kumpulan. Okey, selain daripada zebra, selain daripada kuda belang banyak lagi haiwan yang hidup berkumpulan. Antaranya ialah gajah, begitu juga kerbau dan sebagainya. Dia adalah antara haiwan yang hidup berkumpulan dan melindungi kelompok spesiesnya secara berkumpulan. Okey, murid-murid yang saya kasih sekalian, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Okey, soalan 4.2 menunjukkan satu situasi yang menggunakan sejenis mesin ringkas. Okey, ingat topik utama. Topik utamanya saya rasa awak belum belajar secara formal. Ini adalah topik mesin ringkas yang awak akan pelajari pada tahun 6 nanti. Walau bagaimanapun, sekarang awak dah boleh mula membaca supaya awak tidak ketinggalan supaya awak lebih advance ataupun lebih lebih mempunyai pengetahuan berbanding kawan-kawan yang lain awak kena baca dahulu dari muka surat depan sampai muka surat belakang buku teks yang cikgu dah beri tu okey topiknya ialah topik mesej ringkas okey garis untuk lebih informasi dan dia kata apakah jenis mesin ringkas ini? Okey. Dia, ah ya, yeah. itu adalah alat untuk membuka nut. Ah, nut tu, nut. Ah, nut pada tayar tu lah. Dan ia adalah roda dan gandar. Roda dan gandar. Okey, seterusnya. Ah, ini cikgu nak teruskan. Oh, soalan macam ni popular rupanya ya. Rajah 1 menunjukkan empat jenis makanan kegemaran Alia. Okey. Rajah 1 menyatakan dua jenis makanan yang menjadikan gigi sihat dan kuat. Ingat topik utama. Topik utamanya ialah kegigian. Betul. Pelajaran tahun 3 dan garis untuk lebih informasi. Apa yang awak kena garis kena baca lebih dahulu dan gariskan di bawah apa maklumat yang awak boleh kumpul. Rajah 1 menunjukkan empat jenis makanan. Makanan menyatakan dua jenis makanan yang dapat menjadikan gigi sihat dan kuat. Oh, gigi sihat dan kuat rupanya yang dia enak dan dekat bawah sekali tu dia ada letak dua markah. Maknanya awak kena tulis dua jawapan. Ah ha, baguslah Amal ni. Semakin advance lah. Ah ha, jadi orang yang pertama sahaja. Okey, ulang sekali lagi ya. Dua jenis makanan yang menjadikan gigi sihat dan kuat. Kerosakan gigi adalah disebabkan oleh gula ataupun manisan berlebihan. Jadi mana yang banyak gula kita tolak. Ah ha, itu sebab awak kena ingat topik utama. Ah ha, okey, topik utama. Yogurt dan susu. Yogurt dan keju. Okey, betul? Ha, agaknya betul lah tu. Ha, yogurt dan keju. Keju dan yogurt. Ha, yogurt dan cheese. Okey, untuk sign ni sebenarnya ya anak-anak murid saya, kalau awak uh, guna perkataan cheese pun sebenarnya betul, diterima. Sebab peraih faham bahawa itu adalah cheese. Ah, ha, dan di situ dia sebenarnya ditulis kat situ tapi eloknya seeloknya tulislah kalau bahasa Melayu dengan bahasa Melayu. Sebab ada dah jawapan di atas tu. Sangat-sangat senang soalan-soalan sains untuk paper 1 untuk paper 2 soalan nombor 1 dan nombor 2 dan sewajarnya awak tak boleh salah untuk soalan-soalan yang mudah seperti ini satu atau dua markah dah tentu ada jadi tak mustahil tak mustahil awak boleh dapat markah yang banyak kalau dengar cakap cikgu gunakan kaedah itu guli ingat topik utama garis untuk lebih informasi. Okey, biskut. Biskut betul ke? Okey, biskut sebenarnya dia mengandungi banyak gula dan dia menjadi punca untuk kerosakan gigi. Sehubungan dengan itu, siapa-siapa yang makan biskut manis-manis tu lepas makan gosok gigi. Okey, aiskrim. Ha, aiskrim pun tak sesuai lah. Kek. Ha. Lepas makan, kena gosok gigi. Okey. Biskut dengan yogurt. Mahani, biskut dan yogurt. Yogurt tu betul, tapi biskut tu kurang tepat. Jadi, mari kita lihat apa jawapan yang tepat. Ialah keju dan yogurt. Dua markah untuk awak kalau awak jawab 2 dan kalau jawab 1 ya Allah ruginya sebab dia dah beritahu 2 markah maka awak kena jawab 2 markah. Kalau awak jawab 3 semua jadi salah kosong. Ha awak jawab keju, yogurt dan biskut salah semua. Walaupun 2 betul jadi salah semua. Ibaratnya awak tak faham. Ha jadi itulah untuk soalan sains. Sebab itu cikgu nak kongsi tips, cikgu nak kongsi teknik supaya awak betul soalan, soalan sains kertas dua. Okey, murid-murid saya yang saya kasih sekalian, soalannya semakin mencabar. Cikgu cari soalan-soalan yang mencabar walaupun dia ringkas, walaupun dia mudah. Tengok pada skrin Rajah 2.1 menunjukkan empat jenis bahan buangan. Dia tak kata pun apa bahan buangan itu, awak yang kena perhatikan. Inilah namanya kemahiran memerhati. Tapi sebenarnya dia tak nak pun tahu apa bendanya tu. Nanti dia nak jawab dalam jawapannya, dia nak awak tulis X, Y, Z sahaja. Okey, tekniknya Ingat topik utama garis untuk lebih info untuk lebih maklumat ingat topik utama ITU ingat topik utama ia dia adalah topik tahun 6 yang awak akan belajar selepas ya yeah, selepas ini selepas mikroorganisma ah, awak akan belajar bahan buangan bahan buangan bahan buangan ini ada banyak sebab itulah dekat kotak ataupun tong sangkah recycle tu dia ada warna coklat, ada warna biru, ada warna kuning. Ah sebab itulah ada benda-benda macam tu. Okey nanti kita akan pelajari dan kalau boleh awak bacalah terlebih dahulu. Ingat topik utama garis untuk lebih informasi. Garis. Ya. Yeah. Bahan buangan dan a eh, soalannya kenal pasti bahan buangan dalam rajah 2.1 dan kelaskan berdasarkan ciri-ciri yang sama ciri-ciri yang sama ya yeah. bila awak akan belajar bila awak dah pelajari maka awak akan tahu bahawa untuk bahan buangan ni dia ada dua. Apa dia? Satu dia dipanggil uh, satu dia dipanggil terbiodegradasi ataupun boleh reput dan satu lagi dipanggil tak terbiodegradasi. Tak boleh reput. Ha, ini dua dan istilah ini awak kena ingat dan kena boleh faham. Okey, istilah ini awak kena boleh ingat dan awak mesti faham. Terbiodegradasi iaitu boleh reput, tak terbiodegradasi tidak boleh reput. Tapi dia tak nak pun awak uh, faham benda tu, uh, tulis benda tu. Dia nak awak lihat gambar dan tuliskan bahan kumpulan satu X dengan apa? Kumpulan dua Y dengan, uh, kumpulan dua Z dengan apa? Ha, jadi awak kena tuliskan kat ruang komen ni ya. Kumpulan satu X dengan apa? Kumpulan dua Z dengan apa? Ha, ya. Yeah. Kumpulan satu terbiodegradasi ialah boleh reput. Tak terbiodegradasi ialah tidak boleh reput. Okey, cikgu nak tengok, cikgu nak tunjukkan W. Okey, W tu ialah bahan tin, tin aluminium, tin biskut dan sebagainya. Ia adalah bahan tak terbiodegradasi. Bahan tak boleh reput. Tak boleh reput, dia akan duduk dengan geng mana. Ah, Kemudian X. X tu ialah bahan daripada sisa makanan. Sisa makanan dia terbiodegradasi. Dia boleh reput. Boleh reput. Tulang ikan tu dia boleh reput. Habis lama-lama dalam tempoh tertentu. Okey, kemudian Y, Y ialah kotak dan kertas. Kotak dan kertas dia terbiodegradasi. Boleh reput. Jadi boleh reput dengan boleh reput tadi mana? dan dan ha, tidak boleh reput satu lagi botol plastik. Botol plastik tak boleh reput. Dia akan berada di alam kita dia tak boleh reput dan sehingga 350 tahun hingga ke 400 tahun. Ya, yeah, plastik tak boleh reput. Sebab itu kita Diminta mengguna semula Ataupun Ya, yeah, recycle Guna semula Ataupun Recycle ah guna semula Reuse ah, Reuse tu guna semula Recycle tu uh, Dia kitar semula Jadi bahan lain Botol lain Okey, jawapannya, jawapannya kita tengok. Okey, kawan-kawan awak dah sharekan jawapannya. Kumpulan satu, X dengan Y. Kumpulan dua, Z dan W. Okey, Sifahana. Hai, Sifahana. Kumpulan satu, X, Y. Kumpulan dua, W dengan Z. Okey, Sanisa. Hai, Sanisa Adenan. Kumpulan satu, X dan Y kumpulan 2 z dan w. Okey, Husna kumpulan 1 x dan y, kumpulan 2 z dan w. Okey, bagus semua. Bagus semua anak-anak murid saya hari ini kerana memahami teknik itu guli. Ingat topik utama garis untuk lebih informasi untuk awak betul semua bagi soalan-soalan dalam kertas dua sains. Okey, jawapannya ya betul X dan Y, Z dan W. X dan Y, Z dan W. Awak tak payah nak tahu apa pun tak apa. Tapi dia nak kumpulkan, kelaskan. Okey, seterusnya. Soalan seterusnya. Soalan seterusnya ni sangat menarik dan dia sangat menguji minda kita. Sebab itu awak kena lebih selalu banyak membaca buku-buku sains. Rajah 2.1 menunjukkan dua haiwan. Haiwan itu ialah apa dia? Ya, kala jengking dan beruang. Bagaimanakah haiwan X dan Y menjaga anaknya? Okey, ingat tips cikgu, teknik cikgu tadi, itu guli. ITU. Ingat topik utama. Ini topik apa? Ini topik pelajaran tahun lima yang kita pelajari dahulu. Iaitu kemandirian spesiesnya. Haiwan melindungi anaknya supaya anaknya dan generasinya tidak pupus kemandirian spesiesnya, ingat topik utama dan garis untuk lebih informasi. Gariskan, ya. Gariskan apa? Apa yang awak fahami yang akan membantu awak menjawab soalan. Tak kiralah apa-apa pun yang penting awak boleh gariskan dan ada garisan. Ya. Bagaimana haiwan X dan Y menjaga anaknya? Haiwan X, haiwan X tu ialah kala jengking. Okey, saya nak tengok. Apakah jawapan anak-anak murid saya yang hebat, yang bagus pada pagi ini? Apakah dia? Okey. Apakah jawapannya? X, haiwan X tu ialah kala jengking. Bagaimana kala jengking menjaga anaknya? Ah, ha, mungkin selama ni awak tak ingat macam mana ya. Ha, jadi kita akan kongsikan satu ilmu baru kalau awak tak ingat. Dia bukannya ah ha, dia menjaga anaknya. Macam mana dia menjaga anaknya? Kala jengking. Ya, yeah. dia berbisa tapi macam mana dia menjaga anaknya? Ha kala jengking bagaimana dia menjaga anaknya okey ini kala jengking dan ini adalah beruang supaya awak lebih faham cikgu tuliskan kat situ kala jengking dan beruang dan bagaimana kala jengking menjaga anaknya beruang terbang apa salah pula beruang terbang dia tak terbang okey kalau beruang, beruang bagaimana dia menjaga anaknya? Beruang ialah haiwan mamalia. Dia menjaga anaknya dengan memberi makan dan menyusukan anaknya. Dia macam manusia. Dia ada kelenjar susu. Dia menjaga anaknya dengan menyusukan makanan. Ah. Ha. Tetapi saya rasa Mungkin satu pengalaman baru untuk awak dalam perkongsian kita hari ini kala jengking sebenarnya menjaga anaknya dengan meletakkan anaknya di atas badan. Ha, kala jengking meletakkan anaknya di atas badan. Duduk atas anaknya. Ha, tak betul. Dia kala jengking tu, dia meletakkan anaknya di atas badan. Kala jengking mengangkat anaknya di belakang. Bukan diangkat, diletakkan anaknya dekat atas badan dia. Anak dia kecil-kecil tu diletakkan ke atas badan. Nah, ha, itu adalah kala jengking. Tak apa. Jawapan tak betul pun tak apa sebab ini adalah satu perkongsian. Jadi awak dapat satu ilmu baru bahawa kala jengking dia menjaga anaknya dengan dengan meletakkan anaknya dekat atas badan. Dan tahu tak awak ada satu lagi haiwan yang menjaga anaknya dengan cara yang pelik iaitu buaya. Buaya, ya buaya dia menjaga anaknya dengan meletakkan anaknya pada mulut. Ah, ha, dia akan meletakkan anaknya pada mulut. Ah ha, buaya. Okey. Beruang pula bagaimana dia menjaga anaknya? Dia menjaga anak, memberi makan dan menyusukan anaknya. Haa menyusukan anaknya. Anak dia yang kecil tu dia, dia dah mula menyusukan anaknya. Haa itu cara haiwan cara haiwan me jaga anaknya. Beruang menyusukannya, kala jengking meletakkan anaknya di atas badan. Meletakkan anaknya di atas badan. Ya, ikan pun sama. Tapi ikan dia memasukkan anaknya pada ke dalam mulutnya. Ha, ke dia akan nganga saja nanti anaknya akan masuk. Ha, dia tutup. Dia jaga. Ha, jaga. Awas. Tak boleh nak tangkap anak dia. Ah, ha, okey. Dia tak kenyang. Ha, dia tak kenyang. Dia akan jaga saja. Nanti bila dah tak ada musuh, dia akan keluarkan balik anaknya. Keluar banyak. Ah, ha, itu adalah bagaimana haiwan mengekalkan spesiesnya. Ingat topik utama pelajaran tahun lima iaitu kemandirian spesies. Dan cikgu hari ini kongsikan tips itu guli. Ingat topik utama garis untuk lebih informasi. Okey, murid-murid saya yang saya kasihi sekalian, kita teruskan dengan soalan yang lebih mencabar. Okey, untuk makluman untuk makluman awak, soalan-soalan tahun 5 ni memang dia sangat popular untuk keluar. Ah, soalan seterusnya pun soalan tahun lima kalau tak silap saya. Rajah satu menunjukkan dua cara tumbuhan memencarkan biji benih atau buahnya. Okey. Ya. Yeah. Cara tumbuhan memencarkan biji benih. Biji benih atau buahnya. Okey. Cara dia ada dua. Satu dia dah bagi tahu guna angin satu lagi dia tak bagi tahu ha, padan muka kau fikirlah sendiri ha, kata Nabil lah tapi yang menggunakan angin dia ada bagi satu contoh contohnya angsana dan satu lagi awak kena bagi contoh dan satu lagi ha, caranya dia tak bagi tahu tapi dia bagi dua contoh contohnya buah berangan dan semarak api Kedua-duanya mungkin awak tak kenal kalau awak tak baca. Kedua-duanya mungkin awak tak pasti kalau awak tak baca. Sebab itulah awak kena tambahkan knowledge, tambahkan pengetahuan dengan membaca. Okey, ingat topik utama garis untuk lebih informasi. Okey, ingat topik utama. Ya. Yeah. Ingat topik utama, garis untuk lebih informasi. Okey. Ya, tajuknya ingat topik utama ialah pembiakan tumbuhan. Garis untuk lebih informasi, gariskan ya, dua cara memencarkan biji benih, satu angin, gariskan angin, kenapa nak tahu angin? Sebab satu dia dah bagi contoh angsana. Satu lagi yang awak kena fikir. Dan satu lagi cara dia tak bagi tahu tapi dia bagi jenis ataupun contohnya buah berangan dan semara api. Okey, saya suka sangat dengan soalan ini. Tuliskan jawapan awak. Apa jawapannya? Taufan, maai kau jangan main-main Taufan. Ah, tak ada. Ejen penyebaran biji benih dia ada empat sahaja. Satu, Angin, dua air, tiga haiwan, empat mekanisme letupan. Mana ada sampai taufan, sani sahadanan. Ulang balik, ulang balik. Ingat topik utama pembiakan tumbuhan. Ejen penyebaran biji benih ada empat saja. Subhanallah gunung berapi. Ma'ai kau meletup cikgu. Tak ada. Dia ada empat saja. Pencaran biji benih dengan Empat sahaja agennya. Satu angin, dua air, tiga haiwan, empat mekanisme letupan. Mekanisme letupan tu apa? Maknanya mekanisme letupan tu ialah meletup secara automatik. Ah. Ha. Okey, mari kita lihat. Mari kita lihat sama-sama untuk soalan ini. Okey, pencaran biji benih dia ada dua cara. Cara yang pertama yang ditunjukkan ini ialah angin. Apa contoh haiwan yang dibiarkan oleh yang disebarkan oleh apa contoh tumbuhan yang disebarkan oleh angin biji benihnya? Ah ha, apa biji benih yang disebarkan oleh angin? Dia dah bagi satu pokok angsana. Satu lagi apa? Ah ha, kena bagi tahu. Okey. Yang kedua cara ha, cara tapi contohnya buah berangan dan semara api. Okey, biasa awak tahu bahawa uh, a ejen yang disebarkan oleh haiwan mestilah mempunyai rasa yang manis, mestilah ada warna menarik, mestilah biji yang keras dan kebanyakannya tak ada pada ciri-ciri yang itu. Dan ini adalah buah berangan dan semara api. Ha. Angin dan air. Okey. Matahari tak termasuk. Dia ejen penyebaran biji benih ada empat sahaja. Cik Gurang sekali lagi. Ejen penyebaran biji benih ada empat. Satu haiwan. Dua angin. Tiga air. Empat mekanisme letupan. Tumbuhan yang disebarkan oleh air mestilah mempunyai sabut yang tebal boleh terapung di atas air. Ha, berangan dia tak ada. Ha, semara api mungkin awak tak pernah dengar pun semara api dan itulah sebabnya awak kena baca. Ha, semara api ialah buah ataupun pokok yang besar dan dia akan meletup secara sendirinya dia keluar macam biji saga warna merah itu. Ha, untuk ini, dia jawapannya ialah caranya ialah mekanisme letupan selain pokok angsana ialah pokok meranti ataupun bunga lalang. Okey, cikgu saya, saya ulang sekali lagi untuk perkongsian kali ini untuk awak tambahkan ilmu bahawa cara pembiakan ataupun cara pencaran biji benih ada empat. Satu, haiwan. Dua, angin. Dia dah letak kat sini angin. Angin. Kalau haiwan tu, dia contohnya seperti rambutan, seperti papaya, seperti durian. Itu disebarkan oleh haiwan. Yang kedua, angin. Angin ini contohnya mestilah dia bersayap dan ringan. Dia beri satu contoh angsana, selain daripada angsana buah meranti dan bunga lalang. Yang ketiga, mekanisme letupan. Mekanisme letupan ialah meletup secara automatik. Bila dah sampai masanya dia akan meletup secara sendirinya. Dan contohnya ialah buah berangan, buah semara api, pokok getah, pokok bendi, buah saga. Ha, itu yang meletup secara automatik. Keimbung, ha, itu contoh mekanisme letupan. Dan satu lagi ejen pencaran tumbuhan yang ketiga ialah haiwan dah. Angin dah air, air, air mestilah tu, biji benih itu mempunyai sabut yang tebal yang boleh terapung di atas air. Contohnya ialah pokok kelapa, buah kelapa, buah pinang, buah nipah. Ha, itu contohnya. Okey, ada apa-apa soalan? Betul, burung adalah contoh untuk Uh, pen, ejen pencaran bagi haiwan. Manusia pun sama juga haiwan. Manusia termasuk dalam kelompok haiwan. Contohnya manusia makan buah durian, bijinya campak dekat luar rumah, 3-4 bulan selepas itu akan